Pernah tak anda terfikir apa sebenarnya yang berlaku di sebalik tabir setiap kali kita pergi bercuti atau outstation. Selamat datang ke perkongsian kali ini di mana kita akan sama-sama bongkar selok belok industri pelancongan. Daripada zaman dulu sampailah ke trend sekarang, jom kita terokai dunia yang tak pernah berhenti bergerak ni. Okey, kita mulakan dengan soalan paling asas kali. Kenapa eh, kita suka mengembara? Sebenarnya, jauh dalam diri kita ni memang ada satu keinginan untuk meneroka, nak rasa sesuatu yang baru, nak lari sekejap dari rutin harian. Tak kisahlah sama ada nak cari ketenangan kat tepi pantai, kejar peluang bisnes atau nak daki gunung, mesti ada satu tarikan yang buat kita rasa nak tengok dunia luar. Dan keinginan nak mengembara ni bukanlah benda baru. Cuba bayangkan, 5000 tahun dulu pun orang dah travel, tapi untuk tujuan berdagang dan berperang. Tapi konsep industri pelancongan yang kita kenal sekarang yang tersusun rapi itu, ha, ah, yang tu sebenarnya agak baru. Terutamanya di Malaysia, ia betul-betul mula berkembang sekitar tahun 1960-an. Dan tengoklah sekarang, industri ni dah jadi salah satu pemacu utama ekonomi global. Setiap kembara yang hebat, ia mesti bermula dengan satu cetusan idea, kan? Tapi sebelum kita pergi lebih jauh, apa sebenarnya maksud pelancongan tu? Adakah semua jenis perjalanan tu dikira sebagai pelancongan? Ha, jom kita fahamkan definisinya dulu. Okey, definisinya sebenarnya mudah je. Secara rasmi, pelancongan ni ialah bila kita bergerak ke satu tempat di luar kawasan kebiasaan kita, tak kira lah untuk bercuti ke, untuk urusan kerja ke, atau tujuan lain, dengan syarat ia tak lebih dari setahun. Jadi, kata kunci dekat sini ialah pergerakan sementara ke lokasi yang baru. Sesuatu perjalanan tu ia bukan hanya tentang kita dan beg kita je tau. Di sebaliknya, ada satu ekosistem yang agak kompleks, yang saling memerlukan, yang bekerja keras untuk pastikan perjalanan kita tu menjadi. Jadi, siapa agaknya pemain-pemain dalam ekosistem ni? Sebenarnya, ada lima pemain utama. Pertama sekali, dah tentulah pelancong itu sendiri. Kemudian, kita ada penyedia perkhidmatan macam hotel dan syarikat penerbangan. Di belakang tabir pula, ada kerajaan tempatan yang sediakan infrastruktur dan peraturan. Jangan lupa juga komuniti tuan rumah, mereka lah yang menghidupkan sesuatu tempat tu. Dan akhir sekali, persekitaran, daya tarikan alam semula jadi dan budaya yang memanggil kita untuk datang. Kelima-lima ini perlu bekerjasama barulah menjadi. Sekarang, jom kita tengok diri kita sendiri pula. Pernah tak anda berhenti sekejap dan tanya, aku ni sebenarnya jenis pengembara yang macam mana eh? Adakah anda jenis yang suka semuanya dah terancang dalam pakej atau anda lebih suka redah je secara spontan? Menariknya, ada beza tau antara pelancong dengan pengembara. Seorang pelancong atau turis ni selalunya ada matlamat yang jelas, nak berseronok, nak relax dan biasanya akan pergi ke tempat-tempat tarikan yang popular. Tapi, seorang pengembara atau traveller ni pula lebih terbuka. Perjalanan dia mungkin tak ada destinasi spesifik dan fokus utama dia adalah untuk betul-betul bergaul dan faham budaya tempatan. Selain tu ada lagi beberapa kategori lain. Contohnya, kalau anda buat lawatan pergi balik hari yang sama, itu dipanggil excursionist. Dan mereka yang kembara berbulan-bulan lamanya dengan satu beg galas je, ha, itulah dia backpacker sejati. Okey, yang ni best. Ada satu model oleh seorang pakar bernama Plog. Anggap je ni macam satu ujian personaliti kembara. Di satu sisi, kita ada psychocentric. Ini jenis yang sukakan keselesaan, destinasi yang dah biasa didengar, yang terancang. Macam percutian santai di tepi pantai. Di sisi yang lain pula, kita ada allocentric. Ha, yang ni jiwa pengembara. Suka cari cabaran, ke tempat baru yang tak ramai orang pernah pergi. Jadi, agak-agaknya, anda berada di mana dalam spektrum ni? Seterusnya, jom kita tengok dari sudut yang lain pula. Kemana arah perjalanan kita? Dalam industri ini, sama ada kita melancung dalam Malaysia atau ke luar negara, setiap pergerakan tu ada istilahnya yang tersendiri. Ada tiga istilah penting yang kita kena tahu. Bila orang luar datang melawat Malaysia, itu kita panggil inbound. Bila kita, rakyat Malaysia, yang pergi melancung ke negara lain, itu pula outbound. Dan bila kita pusing-pusing cuti dalam negara sendiri, itu ialah domestik. Ketiga-tiga aliran ini sangat penting dan memberi kesan ekonomi yang berbeza. Industri pelancongan ini boleh diibaratkan macam sebuah buku menu yang sangat besar dengan macam-macam pilihan untuk setiap orang daripada yang suka aktiviti lasak sampailah kepada peminat seni. Jadi, pengembaraan macam mana yang ada dalam fikiran anda? Adakah anda jenis yang rasa teruja bila melawat tapak bersejarah atau terpukau tengok persembahan kebudayaan ataupun anda rasa sangat tenang bila berada di tengah-tengah alam semula jadi? Kalau ya, ada beberapa jenis pelancongan yang memang dicipta khas untuk anda. Contohnya, anda boleh pilih pelancongan sejarah untuk belajar tentang kisah-kisah lama atau anda boleh selami pelancongan kebudayaan untuk rasa sendiri seni, makanan dan adat tempatan. Dan bagi pencinta alam, ekopelancongan pula memberi peluang untuk kita menghargai keindahan flora dan fauna. Tapi, macam mana pula kalau perjalanan anda tu bukan semata-mata untuk suka-suka? Mungkin ada tujuan yang lebih spesifik macam menghadiri musyarat penting, tengok acara sukan atau mungkin untuk tujuan kesihatan? Ah, sektor ni pun sangat besar. Ada MICE, singkatan untuk Meetings, Incentives, Conventions dan Exhibitions. Ini adalah nadi pelancongan perniagaan. Kemudian ada pelancongan sukan yang menarik peminat dari seluruh dunia. Bagi kaki makan pula, pelancongan gastronomi tu umpama syurga. Dan ya, pelancongan kesihatan pun makin popular di mana orang mengembara untuk dapatkan rawatan atau untuk wellness. Baiklah, kita dah tengok macam-macam jenis perjalanan dari sudut pandang peribadi. Sekarang, apa kata kita zoom out sekejap dan tengok gambaran yang lebih besar. Apa sebenarnya kesan industri pelancongan ni kepada sebuah negara? Ini poin yang paling penting sekali. Pelancongan ni bukan sekadar hobi, ia adalah satu kuasa ekonomi yang sangat besar. Ia menyumbang kepada pendapatan negara, ia buka banyak peluang pekerjaan dan secara tak langsung ia juga menaikkan taraf hidup komuniti setempat. Jadi, jangan pandang rendah pada kuasa setiap ringgit yang kita belanjakan semasa melancong. Dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir yang sangat penting untuk kita fikirkan. Sebagai seorang pengembara, kita ni bukan sekadar pemerhati. Setiap pilihan yang kita buat, nak pergi mana, nak belanja di mana, semua tu sebenarnya membantu membentuk hala tuju industri ni. Jadi persoalannya, apakah peranan yang akan anda mainkan dalam membina masa depan pelancongan yang lebih lestari dan bertanggungjawab? Itu sesuatu untuk kita renungkan bersama.